Tempoh masa operasi yang panjang, menempuh laluan sukar serta cuaca tidak menentu. Itu antara cabaran yang perlu ditempuhi oleh pasukan keselamatan ketika operasi mencari dan menyelamat 7 murid orang asli Sekolah Kebangsaan Tohoi yang hilang sejak sebulan lalu. Setiap hari anggota penyelamat terpaksa meredah laluan berbukit bukau, laluan sungai dan gaung yang curam. Cabarannya kalau kita tengok dari bentuk muka bumi, bergunung ganang, berbukit, bukau, tiada, sungai, lembah, paya, merupakan cabaran utama lah bagi operasi mencari dan menyelamat. Bukan dari segi cuaca lebih baik, dari segi cuaca kering lah. Kalau cuaca hujan ni permasalahan dari segi pergerakan kita, sama ada lautan ataupun pergerakan melalui kenderaan. Sebab kenderaan kawasan kat sini memang berbukit bukau, sudah sedia maklum. Terutama sekali kalau kenderaan yang biasa memang tak boleh masuk lah. Namun bagi anggota pasukan penyelamat, pelbagai cabaran yang dihadapi bukan penghalang untuk meneruskan operasi pencarian. Mereka sebaliknya berharap usaha mengesan selama ini membuahkan hasil dan menemui ketujuh-tujuh murid tersebut. Sehingga kini operasi berkenaan melibatkan lebih 350 anggota keselamatan pelbagai agensi termasuk Polis Angkatan Tentera Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Jabatan Pertahanan Awam Malaysia dan RELA. Operasi juga masih ditumpukan di Hutan Rizab, Balah. Kesemua murid orang asli dilaporkan hilang sejak 23 Ogos lalu dipercayai melarikan diri dari asrama sekolah kerana bimbang dimarahi guru selepas mandi manda di sungai berdekatan. Thank you.